sedap pada dia, memang buat jalan dia. Lepas tu buah pula terjun tai lagi senang. Lepas gini kan nampak macam ada hidung-hidung. Jadi aku tak apa nampak sangat. Tapi dia tak banyak lah. Ya. Kunci kan dia nampak banyak. Tapi kalau macam tu, oh jahat. Mata laluan dia daripada sini ke sana ke sini. Buah punya jarang kan?